Hi friends, sekarang ni saya nak tunjukkan cara membuat baguette. Because baguette yang kita tengok dalam YouTube selalu pening kepala, kena buat 1 jam lah, kena lepas rendamkan 2 jam. So yang ni cara dia, kita just perlukan tepung gandum biasa. Okay, ini yang tepung gandum yang kita guna. Okay, sekarang ni saya nak campurkan 2 cawan lah. Okey, 2 cawan tepung gandum. So kita perlukan yeast 1 sudu. Ini dia yeast kita. Kita ambil 1 sudu besar ya. Okay, masukkan yeast 1 sudu besar. Okey, garam secukup rasa. Kita perlukan 1 sudu besar butter. Okey. Dan air. Sekarang kita nak bancuhkan semua ya. Bancuhkan dan kita biarkan satu malam, besok pagi kita boleh ulikan dough. Okey. Ini kesukaan anak-anak saya. So, dia tengah tolong saya untuk buat. Hai, Ravinia. Sebab kita dah buat beberapa kali. So, ini dia cara yang paling mudah yang saya rasa. Just bancuhkan dough dia sehingga dia melekit. Kemudian letakkan dalam peti ais. Okey kawan-kawan, sekarang ni kita dah bancuh dough sekarang. Okey, itu dia dough kita. Dia kena melekit sikit ya. Okey. Bancuh dia sehingga sebati. Okey, tengok dah melekit ya. Okay, jangan risau kenapa ia melekit, because esokan hari ia akan kenyal. Okey, kemudian kita masukkan, kita uli dough ni sehingga about 15 minit. Ia dah betul-betul melekit. Okey, kita masukkan dalam plastik bag. Kalau kamu ada plastik bag besar, you boleh masukkan dalam plastik bag besar. Okey, begini. Okey. Ui, rajin betul. Aduh, melekit betul. Okay, masukkan dalam plastik bag begini and ikatkan dia. Okay, kita ikatkan plastik bag. And kemudian kita ikatkan dengan getah. Okay, masukkan dalam peti ais. Esokan hari kita ulikan. Okey, jumpa esok. Bye. Kawan-kawan, ini dia kita punya dough. Kita ulikan dia segini dengan tangan yang lembut, okey. So, jangan terlalu nipis. Okey, sekarang cara dia. Okey, kita ulikan dia begini. Kita just bagi slice sikit lah. Bukan potong ya. Just bagi fashion sikit. Okay, supaya kita punya inti dalam tu boleh lembut. Okay. Ini dia kita punya baguette. So nanti kita panaskan
dalam 180 degree Celsius 25 minit ya. Okey. Okey, kawan-kawan, ini dia kita punya baguette. Okey. So, sekarang ni try. Sedap tak? Crispy dekat luar tak? Rangup dekat luar. Dalam tu? Dalam tu lembut tak? Okey. So, pas kita punya baguette dah jadi. Selamat mencuba. Terima kasih.